negara dan mm -hmm. di segmen kali ini kita akan bercakap tentang F-Team di mana kalau kita tahu pasukan ini telah dibuatkan pada tahun 1995 dan pada 2017 sahaja mereka telah menudahkan kewujudan pasukan ini dan sudah masanya untuk kita memberikan penghargaan kepada mereka ini semua. Yes, sememangnya banyak unit-unit khas yang telah diwujudkan pada ketika itu yang mungkin kita tidak sedar perjuangan mereka adalah bertumpu kepada mematahkan anasir-anasir mm -hmm. anasir komunis yang pada ketika itu berleluasa dan unit-unit khas ini sememangnya merupakan patriot yang telah menyumbang kepada kemerdekaan ya. yang kita kecapi sekarang ini, kemerdekaan di mana kita boleh bebas tanpa merisaukan tentang isu keselamatan nyawa daripada ancaman komunis. Baik kita bersama dengan seorang tetamu yang memang istimewa yang ya. saya rasa sangat terharu untuk, ber ber untuk berkongsi dengan pengalaman beliau bersama kami iaitu Deputi Superintendent Kamarudin Hashim ataupun Kenny bekas Pegawai Unit F Team PDRM. Ya. Apa khabar? Terima kasih baik. Alhamdulillah. Terima kasih kerana sudi bersama kami pada pagi ini dan bersama. mungkin um, boleh kongsikan antara sejarah-sejarah uh, F Team itu sendiri kepada penonton Sampai pagi Malaysia. Uh, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A uh, pertama sekali saya kenalkan diri saya. Saya adalah bekas uh, pegawai daripada pasukan F. Agak Unik juga nama pasukan ni nama dipanggil pasukan F. Ya, uh -huh. pasukan F. Kerana F ni adalah sebuah unit yang kecil yang dirahsiakan sebenarnya. Pasukan uh -huh. ni dirahsiakan daripada pengetahuan uh, umum dan juga bukan hanya umum kepada tinggalkan kepada bahagian-bahagian uh, lain di dalam pasukan polis pun tak tahu. Uh -huh. uh, itulah di pasukan F ni uh -huh. ya. Yeah. Ia ditubuhkan pada tahun 1971 pada bulan Mac 1971. Kerana pada masa itu kita tahu uh, uh, pengganas komunis telah banyak menyusup masuk ke negara kita daripada tahun 1968 lagi. Ia jadi uh, pasukan keselamatan cuba menghalang sebape yang boleh, tetapi disebabkan uh, mereka ini begitu mempunyai kekuatan yang banyak sokongan yang kuat daripada pertubuhan-pertubuhan bawah tanah dia. Dan dia dapat melepaskan diri masuk daripada sempadan Thailand, uh -huh. ataupun daripada Betong, hingga sampai ke negeri Pahang, Selangor, negeri Sembilan. Sampai uh -huh. ke negeri Sembilan. Ha, jadi pasukan komunis, dia dah sampai pada peringkat itu. Jadi uh, pasukan M dia ditubuhkan disebabkan uh, uh, kita uh, pihak uh, polis atau PDR atau calon khas, memikirkan satu cara untuk menentang macam mana cara nak menghapuskan pengganas komunis. Selain daripada secara konvensional peperangan uh, gorila di antara pasukan keselamatan dengan uh, komunis, tetapi pasukan M ditubuhkan untuk dibuat untuk apa tu untuk menghapuskan komunis dengan satu cara yang lain hmm. iaitu dengan lebih kepada menumpukan kepada risikan dan kata orang risikan dan menangkap hidup-hidup untuk supaya kita mendapatkan tambah lagi risikan dan maklumat daripada itu. Mm -hmm. Jadi F-Team ditubuhkan, sebab itu pasukan ini dirahsiakan. Tak boleh tahu kerana kebanyakan anggota yang mula pada mula-mula ditubuhkan ialah daripada bekas-bekas bekas pengganas komunis sendiri mm. yang telah mm. diubah fikiran dia, dia dah telah sanggup berkhidmat balik dengan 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 dengan, dengan kerajaanlah mm -hmm. dengan dengan kerajaan itu. Jadi, ha. Jadi pada mula pasukan F ditubuhkan pasukan F ni dia lebih kepada anggota tidak ada anggota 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 biasa lah daripada hmm. polis lah dibanyakan dia semua daripada bekas-bekas komunis tapi diketuai oleh anggota-anggota polis sendiri bukan hmm. bukan polis sendiri. Ha, jadi pada mula ditubuhkan dia hanya ada 17 orang saja. 17 orang anggota. Ya unit dia, dia memang unit ni pertama sekali dirahsiakan daripada pengetahuan umum. Ha, jadi tujuannya tiga perkara. Yang pertama selain daripada rahsiakan, ialah dia mesti membuat setiap apa kerja yang untuk menangkap ni semestinya ada element of surprise atau kejutan. Uh -huh. Jadi kita tangkap. Jadi tidak tujuan bertujuan membunuh. Tujuannya ialah hendak menangkap supaya bila kita orang yang kita dapat tangkap, pengarah tangkap dia akan dapat apa ni menambahkan lagi ni maklumat dan risikan yang kita kita perlukan hmm. supaya kita dapat terus maju ni. Kami kalau kita bunuh dia, kita tembak dia mati, kita tak dapat apa-apa yeah. lagi yeah. dah. Ha nah, itulah sebab pasukan SD ditubuhkan. Dan antara kejayaan terbesar adalah uh, berjaya menghalang Kho, yang merupakan yeah. seorang uh, tokoh PKM yang uh, memang menimbulkan banyak masalah, yeah. uh, menjadi ahli sejak 13 tahun yeah. dan uh, merupakan antara uh, uh, perancang agenda komunis ya. uh, yang besar uh, di dalam negara bagaimana sebenarnya operasi itu dijalankan sehingga mencapai kejayaan kerana bukanlah sesuatu yang mudah untuk menangkap orang ya. seperti Chongkol. Benar tu. Uh, sebenarnya kita kita berjuang jangan lupa kita menentang pengganas komunis daripada tahun 1948 Lepas daripada perang dunia kedua sehingga kepada tahun 1989 perjanjian damai di Hat Nyai. Maknanya selama lebih daripada 40 tahun kita menentang pengenal komunis. Bukan satu kerja yang mudah. Kerana komunis sudah diberundur daripada uh, daripada pada darurat pertama berundur ke selatan Thailand. Pada tahun uh, pada darurat yang kedua, tahun 1998, dia masuk balik. Dia menyerap belum masuk balik. Jadi komunis ini perjuangan dia berterusan pada masa, masa itu. Jadi kita kita terpaksa mengambil langkah-langkah yang tertentu. Sebelum saya sampai kepada Chongchor, sebenarnya ilah ditubuhkan. Kita melaksanakan benda-benda apa ni operasi-operasi yang yang sulit, yang rahsia, yang tidak diketahui kerana apa yang kita dapat kita tak sebarkan kepada siapa pun. Hmm. Ha semuanya all semuanya kita, kita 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 kontrol, kita kita laksanakan sendiri. Hmm. Jadi pasukan F ini sebenarnya melaksanakan tiga operasi yang besar sebelum kita dapat kepada tangkap pada Chong Chong ni. Hmm. Jadi tiga, three major operation Yang pertama sekali saya katakan kita melakukan Uh, operasi operasi Kelong, projek Kelong. Projek Kelong ni merupakan projek yang mana kita lebih menumpu kepada untuk menghapuskan pergerakan bawah tanah komunis. Kerana pergerakan bawah tanah komunis begitu kuat pada masa itu. Hmm. Jangan lupa Tan Sri Abdul Rahman Hashim pernah dibunuh oleh oleh elemen uh, bawah tanah komunis. Tan Sri Ku Chong Kong, CPO Perak pun pernah dibunuh. Selain daripada itu, ramai anggota-anggota ini, pegawai polis dan anggota polis yang ditembak mati oleh oleh penyelidikan Pertubuhan Buat Tanah. Pertubuhan Buat Tanah, pada tahun 1936, semasa saya masuk dalam pasukan F yang saya kaji, saya, nak, saya dapati kita tahu ada lebih daripada 5,000 anggota uh, ini Pertubuhan Buat Tanah yang aktif. Mm -hmm. Yang aktif. Yang aktif, kata dia, kerja dia ialah untuk Uh, mengumpul mendapatkan dana mencari uh, apa ni apa ni uh, makanan bahan bekalan mm -hmm. bahan makanan perubatan macam logistik lah, membantu tentera dia dalam hutan. Sebab itu komunis boleh duduk dalam hutan lama. Mm -hmm. kerana dia mendapat bantuan daripada yang luar ni. Mm -hmm. Dah disiapkan. Mm -hmm. Sebelum dia sampai kepada satu tempat dalam hutan, makanan-makanan ni telah disiap ditanamkan dan sebagainya. Selain daripada tanam makanan, dia pengarah komuniti dalam hutan pun juga diberi wang wang ringgit dia bagi. Karena kalau dia tak sempat nak ambil makanan, dia boleh gunakan wang kepada penyokong dia beli barang makanan untuk dia. Jadi hmm. ini sistem sokongan. Ba Kongres ya, ini sokongan kita -kita. itu. Ah, itu pasal kenapa kita orang bertanya kenapa komuniti begitu lama dalam hutan boleh bertahan. Ah hutan dah menjadi macam satu tempat tinggal dia-dia lebih, lebih cukup mahir dalam keadaan di hutan dia tahulah kerana dia duduk dalam hutan begitu lama. Ya, yeah, bukan begitu senang nak cari di dalam hutan ya. Hmm. Ah, jadi jadi tanggungjawab pasukan eh pada Menteri itu itulah membantu eh uh, cawan khas menghapuskan sebuah apa banyak elemen underground ini. Hmm. Hmm. Uh, itu jadi kita mulakan dipanggilkan operasi kelong. Hmm. Jadi daripada operasi kelong itu kita dapat uh, menangkap hidup-hidup seramai uh, 17 orang di dalam hutan. Hmm. Tapi sebelum tu kita ada tangkap 2 3 orang dah sebelum tu. Dan daripada tangkapan itu kita terus snowball Jadi Congco masa itu pasukan yang kita tangkap adalah satu pasukan yang dipanggil pasukan kerja bersenjata ke-9 yang beroperasi di apa ni di kawasan Telemung Pahang. Jadi Congco tahu dia dah itu dia, dia berunduh, dia lari. Dia lari pendalaman, dia pergi ke dia bergerak ke Raub, dia Chong Chong ni dia merupakan ketua. Dia adalah ketua unit pengempu ke-6. Hmm. Ya. Yeah? Dan juga macam di factory dia lah kerana dia berpangkat tinggi, dia pangkat CCM. Hmm. Ya. Yeah? Saya boleh tunjukkan gambar dia ni Chong Chong hmm. kalau hmm. hmm. nak tengok. Ha ni yang ha. ini gambar yang telah hmm. Ini operasi talong yang ha, di, ini talong ini kemudian Sel selepas, selepas kelong. Ini. Ha, ini. cerita yang cerita pasal Chong Chong yang kita hmm. nak cari ni. Hmm. Jadi selepas daripada operasi Kelong, bila kita dapat putuskan rangkaian bantuan, sokongan daripada pertubuhan bawah tanah hmm. ya. Jadi pihak tentera komunis dia sudah mendapat kesusahan untuk mereka dapat cari makan, dah dapat sokongan dan sebagainya kerana dah tak ada dapat hubungan lagi dengan uh, underground. Ah yang keduanya, lepas itu kita melaksanakan eh, melaksanakan satu operasi yang besar juga, yang besar yang sangat penting iaitu dipanggil operasi Kelah. Hmm. Operasi Kelah juga dipang di Kuala Lipis Operasi Kelah ini sangat penting kerana Chongcho apabila dia sudah dah tak berjaya mendapat apa ni sokongan dari luar dah dapat dia menghantar apa ni message kepada aa, ibu pejabat dia mm -hmm. ataupun dipanggil North Bureau di di sana dia minta bantuan bantuan daripada daripada parti dia lah daripada daripada jawatan kuasa pusat dia lah mm -hmm. jadi jawatan kuasa pusat Parti Komunis Melayu telah menghantar satu pasukan unit pegempur unit pegempu ke-16 namanya. Hmm. Aa, diketahui oleh nama seorang nama ini, nama, nama Acho dan Uni uh, unit ke-16 tadi menyusup masuk ke semenanjung melalui di, kita panggil jajaran timur ataupun eastern corridor. Dia tak lalu daripada jajaran barat diwangsa kerana dia tahu banyak tentera dan sukar untuk dia. Kerana dia masuk untuk membawa peralatan macam ni lah senjata api dan sebagainya senjata api alat letupan tapi yang paling penting sekali dia bawa alat-alat komunikasi uh -huh. supaya congcong -chon nak guna kalau komunikasi dia bagi kepada sub-sub unit dia uh -huh. supaya dia dapat berhubung mudah antara satu dengan lain uh -huh. jadi sangat penting jadi dia berlalui daripada jajahan timur begitu jadi tidak dapat dikesan lah oleh pasukan keselamatan dia terlepas dibayangkan daripada selatan Thailand dia berjalan selama lebih kurang 3 bulan Wah. dengan membawa peralatan turun daripada selatan Thailand sampai ke Kuala Lipis hmm. Ha. Hmm. tapi Alhamdulillah pasukan Eh berjaya menangkap, menawan semuanya lah. Tawan hidup-hidup lah. Ha, pasal kita punya tanggungjawab pertama kita, kita tawan hidup-hidup. Ha, kita tawan hidup-hidup, jadi kita dapat tangkap lebih kurang jumlah sekali. Lebih kurang, saya ingat 24 orang semuanya lah. dia ha, bawa senjata. Tapi yang paling penting macam saya katakan, selain daripada senjata api, dan itu kita dapat rampas dia punya alat komunikasi dia. Kerana kalau dia dah gunakan alat komunikasi, susah kita nak pantau pergerakan dia sebab dia boleh berhubung melalui dari set hmm. daripada, daripada dia berhubung antara fizikal lah, antara hmm. seorang jumpa di luar dan sebagainya kita boleh tangkap jadi hmm. kalau kena gunakan set mungkin dia boleh bagi arahan tanpa payah hantar orang kena tangkap dan sebagainya hmm. ha, seperti apa yang berlaku tapi bila dah berlaku itu habis ya. jadi sebelum kita ke operasi talong mungkin ingin juga saya bertanya kepada uh, Tuan Komodin setelah ya. lama berkhidmat ya. mengapa agaknya komunis begitu bertekad kerana berjalan tiga bulan daripada yeah. Selatan Tai yeah. sampai uh, uh, ke Eastern Corridor bukan yeah. sesuatu yang mudah. Yeah. Mengapa mereka mempunyai uh, usaha yang begitu tekad dan komited kepada perjuangan mereka sedangkan mereka sedia maklum bahawa mereka sedang menggempur satu sistem negara itu sendiri. Yeah kerana dia yakin dia masih lagi ramai penyokong-penyokong dia. Hmm. Dia masih lagi apabila dia berundur, dia berundur disebabkan dia dia tidak dapat melawan uh, kekuatan tentera British dengan Commonwealth yang pada masa itu, dia dia, dia lawan. Jadi bila dia lihat Malaysia sudah merdeka dan Malaysia hanya diketuai oleh apa ni ada tentera sendiri, kekuatan mungkin tak sama. Jadi dia merasakan dia boleh dia boleh meneruskan perjuangan dia dan jangan lupa dia macam saya kata dia banyak sokongan selain daripada uh, ni, daripada uh, ni ini uh, petua-petua bawah tanah yang yang haram yang itu seperti MNLF, MPLF dan sebagainya. Penyokong-penyokong pun ramai juga di kampung-kampung dia tu ni. Hmm. Dia masih lagi. Dia masih lagi menggunakan apa uh, ni sokongan daripada orang, orang yang bekerja di kampung di ladang dan sebagainya. Uh, mereka inilah yang memberi sokongan kepada dia. Jadi dia datang kemari tujuan dia berada di hutan bukan untuk berperang. Hmm. Dia untuk menyebarkan semangat komunisme ataupun ideologi komunisme kepada kampung. Hmm. macam macam mana yang kita kata ideologi Mao Zedong, hmm. uh, surround the city from the countryside. Ni countryside itu maknanya di kampung-kampung, hmm. naikkan semangat orang kampung untuk menentang kerajaan. Hmm. Uh, jadi itulah sebenarnya tujuan Komunis. Dia tidak pergi tujuan untuk berperang, tapi kalau dia berjumpa dengan pihak pasukan keselamatan, bertempur tetap bertempur. Hmm. Tetapi tanggungjawab dia ialah untuk menyebarkan suruh so, cuma memenangi hati rakyat yang di di kawasan-kawasan bandar. Right, ha, kita dia. kembali bercakap tentang operasi Talong pula ya. yang menjadi kemuncak kepada uh, uh, susulan operasi-operasi tadi. Ya. Uh, operasi kilah antara yang disebutkan dan uh, kalong sebelum operasi Kelah, itu. Ya, betul. Uh, dan kini kita uh, bergerak kepada tangkapan-tangkapan yang terbesar ya. dan terpenting dalam uh, sejarah kejayaan NFT. Macam saya kata, congcong Chong ni apabila dia telah bila dia, telah, dia dah terputus Maknanya kita telah kita tangkap tawan uh, satu unit penggempur yang besar hmm. ya 24 orang kita tangkap semua dengan senjata dengan alat dan dia berundur daripada Pahang yang saya tahu dia berundur pergi ke Selangor ya pergi ke selatan Perak Selangor dan kemudian Congco dia berundur ke sampai ke sampai ke Semenyi Dusun Tua dia pernah sampai ke Dusun Tua pasukan dia kerana Congco ni dia, dia mengetuai satu pasukan dia panggil HQ Group kita panggil ya 6-Azol HQ Group. Kerana 6-Azol HQ dia, dia ada satu lagi 6-Azol Sub HQ Group pun ada. Di bawah dia punya timbalan dia yang nama Cheng San ataupun Choi yang duduk di beroperasi di kawasan Slim River daripada Slim River, Tanjung Malim sampai ke Bido. Bido sampai ke bawah itu dia, dia, dikuasai oleh dia, dia punya timbalan dia. Uh, yang ni Cheng San namanya. Jadi Chong Chong ini bila dia berundur, tujuan dia ialah untuk dia nak pergi minta sendiri dia nak pergi balik ke sempadan dia berundur dia nak berjumpa nak bermusywarat dengan ahli jabatan kuasa pusat dan hmm. dia sendiri minta jadi dia menghantar uh, uh, dua orang dua orang yang telah kita dah berjaya kesan dan uh, dua anggota ni dihantar sebagai ke Bangkok jumpa dia di Bangkok dia naik kereta tepi jadi kita orang khas kita ikutlah. Uh -huh. ha, jadi kita kita tahu kita kesan dia. Dia minta kebenaran untuk pergi datang berjumpa di sana. Malangnya apabila balik dia keputusan dia daripada apa ni ahli Pusat tidak membenarkan, hmm. tidak meluluskan permintaan dia. Jadi dia terpaksa dia minta balik boleh balik kepada pasukan dia lah ke hutan. Hmm. Ah ha, chong -con ni. Patut dia nak jumpa di atas kerana dia merupakan ketua dan dia nak berbincang lah mengenai apa-apa yang berlaku dalam negara dan sebagainya lah. Tetapi tak dibenarkan dulu lah. Hmm. Maknanya belum bukan tak dibenarkan terus. Dia minta tangguh dulu dia pergi balik dulu. Hmm. Jadi chong -con ni macam saya kata dia saya memang pernah berjumpa dengan dia banyak kali semasa untuk melakukan operasi. Saya banyak bercerita dengan dia bertanya dengan dia selepas hmm. daripada cerita mengenai operasi bertanya dengan dia macam dia dasar komuniti dan sebagainya jadi saya lihat dia begitu bersungguh-sungguh dia percaya yakin lagi masih boleh maknanya uh, memenangi hati rakyat-rakyat di desa-desa di kampung-kampung kerana setiap kali dia pergi macam umpamanya dia masuk ke kawasan dusun tua dan belakang dia berjumpa dengan orang kampung orang apa masih lagi orang terima dia orang pun hmm. tahu dia itu berlaku pada tahun 1987 1988 hmm. maknanya masih lagi walaupun berapa perang tentera dia banyak kalah dah tewas dah ditangkap banyak semua. tapi dia masih lagi dia keyakinan dia tu untuk dia. Jadi hmm. dia bertujuan nak pergi sana. Disebabkan dia tak berjaya dia nak pulang tetapi bila kita dapat maklumat kita kita kata orang kita ikut ikuti yang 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 pembawa surat dia tu, atau pembawa refer dia daripada dia uh, wakil dia Jadi kita ikut, kita nampak kita kesan satu Nampaklah orang tua, tua lah yang sedang berjalan di dengan, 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 kawasan itu, dia itu suspek. Kita tak kenal, tak ada siapa pun kenal Chong pun. Dia tak ada gambar. Kita tak ada gambar. Kita pun tak tahu. Kita tahu dia orang tua, tapi tak tahu macam mana rupa dia ke polisi ha, macam mana semua. Jadi, wujudlah semasa kita dalam operasi kelah, kita ada menawan dia punya bodyguard dia. Ha, dia punya, dia punya juru iring dia yang paling rapat dengan dia lah. Ha, dia sudah meninggal pun namanya kita panggil bah kita kita code kan, nama dia Ahmad. Jadi Ahmad ni kita gunakan untuk menges, membetul mengesan betul tak ini congco, hmm. Mengesahkan. Jadi, gambar kita ambil kita tunjuk ini ke contoh. Tapi dia pun tak berani nak mengesan dia kata kalau dah dia kata dia kata tak kalau dah tangkap dia tahu. Dia kata di belah bahu belah kiri dia sebelah sebelah kiri ke sebelah kanan dia ada kesan tembakan. Ah, ha, cong pernah ditembak, jadi ada luka. Kalau betul tu ada, memang betul lah itu Chong. Ha, jadi bila kita tangkap Cong kita berlaku kita tangkapan kita tangkap Cong tangkapnya di bandar. Ha, dia mengikuti uh, uh, pengikut dia untuk tujuan dia untuk dia nak berjalan tengok sebelum dia nak balik masuk ke hutan, dia nak round sekali ke, ke, ke dia kota Kuala Lumpur. Dia daripada kawasan balakong hmm. ceras hmm. ya yeah. dengan kereta tu lah yang dalam gambar tu super touring kan ni kereta dia mm hmm. Ha, tujuh kereta ni yang digunakan dia naik kereta ber bertiga ha, dia pergi kerana pen, pen penyokong dia ni merupakan printer buku Ha, jadi dia dia nak hantar buku kepada satu uh, sebelah kedai buku Maneva dekat depan Globe Six Store tu ada sebelah Kowloon Hotel uh -huh. ada satu kedai buku Maneva Maneva buku wow. sebelah JS Gill punya tu uh -huh. jalan Tengkuk Tongkau Abdul Rahman ha uh -huh. bila, bila dia berhenti di situ pasukan F ditang, ditangkap oh, ha, kita tangkap dia hidup-hidup. Ya. Dia tangkap dia. tangkap, kita bawa tunjukkan kepada bodyguard dia, tunjukkan betul memang ya. betul ke kan? Mana kita sahkan ayah kita tangkap ni adalah ya. aa, adalah ketua unit penggempur ke-6 Chong okay. Hmm. Inilah kisah-kisah yang mungkin kita tidak dapat dengar kalau betul. kita tidak mengundang tetamu seperti kali ke studio. Uh, dan uh, selain daripada itu, uh, tujuan kita bawakan uh, ahli pasukan F Team ke studio adalah untuk uh, um, membawa realisasi semangat cintakan negara okay. itu. Dan pentingnya kita sebagai sebuah negara yang bebas, merdeka, berbilang kaum, uh, bersatu padu dalam bergerak ke hadapan. Kerana ancaman seperti ini tidak lagi wujud. Ancaman secara fizikal, uh. ancaman daripada uh, ancaman dari segi ketenteraan tidak lagi wujud. Namun kita mempunyai pelbagai pelbagai jenis ancaman lain dari segi ideologi, fahaman dan uh, yang boleh memesongkan kita daripada bergerak ke hadapan sebagai sebuah negara. Uh, Kenny boleh Kenny bercakap kepada semangat itu, semangat uh, cintakan negara Malaysia yang merdeka ini. Jadi um, macam pasukan Afghan saya rasa saya yang paling lama sekali berkhidmat dalam pasukan Afghan yang saya boleh terangkan. Saya berkhidmat dalam pasukan F selama 15 tahun, hampir 15 tahun. Di dalam pasukan F saya tak pernah bertukar ke cawangan lain. Jadi anggota-anggota pasukan F selain daripada yang bekas komunis, tapi pasukan F ini merupakan multiracial. Uh, multi racial unit. Kita ada ha, ya, selain daripada anggota pengganas yang bekas pengganas tu dia memang banyakkannya daripada bangsa ber Cina. Tetapi kita ada juga anggota anggota regular yang daripada bangsa Cina. Hmm. Dan kita ada anggota yang bangsa India, hmm. ada Iban, Kedazah, seluruh lah. Tapi sebenarnya unit ini, ini tak besar, tak ramai. Kita tak lebih daripada 50 orang dalam satu masa. Kerana kelulusan yang diwartakan, kita hanya ada, yang boleh dapat 50 anggota je lah. Hmm. Anggota regular dan termasuk dengan anggota tu dapat lebih sikitlah dengan anggota bekal komunis. Kerana bekal komunis, dia, dia bukan ni, kita panggil dia uh, dia macam kontrak lah kontrak PTK lah pekerja tugas khas hmm. dengan kerajaan lah uh, dia bekerja dengan itu jadi semangat yang kita tanamkan kita kata kita kata, kalau kita tak menghapuskan Pengenas komunis saya kata, kalau kita yang diberi macam ini dengan bantuan yang cukup, kerana pasukan F ni, macam saya kata, kita ni merupakan macam kalau kita ibaratkan sebagai pasukan bola, F team adalah striker umpamanya macam Ronaldo ataupun Messi macam tu so kita serang kita skor gol. Hmm. Tetapi tidak mungkin Ronaldo atau Messi boleh skor gol tanpa bantuan daripada yang belakang daripada midfielder daripada tahanan, manager, pengurusan, makan segala-galanya. Jadi F team ni merupakan striker. Hmm. Tetapi banyak bantuan datang daripada cawangan-cawangan ataupun bahagian-bahagian lain ataupun unit-unit lain daripada cawangan khas yang membantu penyelesaian f Tetapi kehadapan macam untuk menangkap dan apa ini, menawan ataupun kadang-kadang kita terpaksa bertempur, bertembak, apa semua pergi ke hadapan. Hari itu adalah pasukan F-Team punya kerja. Jadi semangat tu, alhamdulillah saya tengok semua anggota memang bersungguh-sungguh. Kerana kalau nak ikutkan F-Team ini kalau dibandingkan dari segi apa ni set dia logistik sendiri lah untuk operasi kita agak agak kurang lah daripada banding yang lain kalau kita masuk hutan kita tak ada ration macam tentera ataupun apa uh, ni pasukan keselamatan dia memang dah diberi ration makanan kan hmm. kita tidak kalau F team kena masuk hutan tapi tidaklah lama sampai tiga bulan kita masuk biasa je dalam sebulan enam minggu ataupun lima minggu kita kena bawa makan sendiri hmm. kita kena beli di kedai lah beli kedai masing-masing anggota beli makan bawa kalau kita kehabisan makanan, kan kita akan menyamah budak akan keluar pergi ke, ke keluar ke kampung ke apa ke semua ke, pergi beli makanan, bawa masuk balik atas, atas. Jadi semangat tu memang kita tanam. Jadi anggota ni bila dia dah bila bila dia berjaya, kalau dia dapat tangkap dan sebagainya, dia merasa satu macam kepuasan dalam diri yeah. ha, dan semangat keceritaan negara itu. Jadi kita sentiasa, setiap kali dalam saya berbincang dengan anggota, kita cerita mengenai macam mana, apa yang peranan yang kita buat, kenapa kita ini sangat diperlukan. Jadi semangat itu sentiasa berkorban Karena lah. Kerana yang penting dalam anggota F pada daripada saya, dia tiga perkara. Kalau kita nak berjaya, saya kata nombor satu, kita mesti rahsiakan. Rahsiakan daripada semua. Kirakan -kira keanak isteri pun tak tahu. Ke mana kita pergi anak isteri macam saya pun isteri saya tak tahu saya anak saya pun tak tahu mana hmm. saya pergi. Kan saya balik rumah kadang-kadang malam anak saya pagi pergi sekolah, saya dah pagi dah pergi masuk pejabat dan sebagainya. Begitu juga yang lain-lain sama di mana pun. Kalau tanya nak pergi ke mana, pergi, nak pergi ke Johor, kita tak kata kita pergi Johor, kita pergi Kedah. Mm -hmm. Kalau pergi utara, kata Bahang. Bahang kita pergi Pahang, Pahang kita pergi, pergi Belah Timur. Ha, ah, macam itulah, kita pusing-pusing, kita tak cakap. Jadi seribu kita bohong lah, bohong sudah lah kata orang. <laughs> ah, kita tak bagi tahu, kita reaksi jaga rahsia. Mm -hmm. Yang kedua ni, kejayaan pasukan ni kerana kita mempunyai elemen kejutan. Kerana musuh tak sangka. Hmm. itulah yang menyebabkan kita banyak berjaya kenapa tangkap? kerana F Team kita kalau dah mengikut rekod, rekod kita kita telah berjaya menawan 187 penganan komunis hmm. dia kata satu rekod yang sangat cemerlanglah, yang hmm. tak pernah berlaku dalam sejarah lah. pasukan F yang tak sampai 50 orang boleh tangkap ...180 lebih anggota perjalanan uh -huh. komunis. Dan dilakukan dengan kejayaan bersama. Semua Betul. anggota yang berfungsi sebagai satu pasukan. Yeah. Uh, inilah yang cuba kita terapkan. Kebersamaan kita yeah. dalam negara ini... Uh, ...boleh menzahirkan satu pencapaian yang luar biasa. Yeah. Uh, tidak ada perkataan, Hana, untuk Betul. menggambarkan... Uh, uh, ...betapa taharunya kita di atas pengorbanan... ...yang dilakukan oleh ahli-ahli uh, dalam pasukan seperti F-Team... Uh -huh. ...yang berjuang untuk tanah air... Uh, dan uh, pada ketika itu memang suasananya membahayakan nyawa sendiri ya, betul. dan uh, juga uh, kita ucapkan ribuan terima kasihlah kepada semua anggota unit F team 50 orang. Kalau boleh kita nak peluk tapi yeah. <laughs> memang tak boleh yeah. sekarang dalam pandemik. Terima kasih betul. sangat kepada petugas-petugas pasukan yeah. F-Team. Apa yang paling menarik kalau kita lihat pasukan F-Team ini berbilang kaum, itu juga yang menjadi Malaysia yeah. negara yang berbilang kaum. Kita amat menekankan perpaduan di antara yeah, kaum dan hentikan memakai sentimen-sentimen racial. Ya. Yeah, kerana kita tidak mahu lagi ada perkara-perkara seperti -perkara dulu berlaku kerana mereka telah berjuang untuk kita. membebaskan yeah. Kita kita dari tahanan komunis, komunis itu sendiri. Mm -hmm. Dan uh, mungkin ucapan daripada pihak uh, Kenny mewakili semua anggota F Team seramai 50 orang itu ya. yang berbilang bangsa, berbilang keturunan dan kaum ya, uh, untuk warga negara Malaysia yang sedang menonton siaran ini. Uh, kepada uh, rakyat Malaysia semua yang sayangkan negara, kita kena ingat ya, kerana kalau nak mempertahankan negara, kita sendiri mempunyai mesti mempunyai semangat sayang dan cintakan negara. Kita mesti bersungguh-sungguh kita mesti mengingati betapa uh, generasi yang dulu sebelum sebelum yang ada sekarang ni ya, yeah, yang begitu telah banyak berkorban ya. Huh? Huh? bergadai nyawa untuk menyelamatkan kerajaan negara daripada ancaman komunis hmm. sehingga komunis saya rasa sampai kita merupakan negara yang yang istimewa lah kerana kita we are the first country in the world that had kata orang yang mengalahkan tentera komunis ini secara inilah, walaupun perjanjian damai, tapi sebenarnya komunis tewas dengan kita. Kerana selepas kita tangkap, dia tak ada satu orang pun lagi dalam hutan. Jadi rakyat Malaysia, patut saya rasa berbangga. Kita punya pasukan, kita punya anggota-anggota dan begitu juga yang lain memberi semangat dan bantuan apa yang boleh sayang kepada negara. Kalau dia dipanggil untuk berkhidmat, untuk memberi bantuan dan sebagainya, Okey, Alhamdulillah. Okay, itulah saya harap semua sayangkan negara kita. Mm -hmm. Ribuan terima kasih kita ucapkan kepada uh, seorang tokoh, seorang patriot. Uh, terima kasih Deputy Superintendent Kamaluddin Hashim, Kenny, kerana sudi bersama kami dalam Salam Pagi Malaysia. Thank you for your service, okay, Kenny. <laughs>